Senangnya ulat parking ni buat duit, cuma perlu berdiri dan minta duit daripada pemandu yang mahu masuk parking di petak awam. Jika tidak diberikan wang, maka kenderaan tersebut berisiko dicalak ataupun dirosakkan. Itulah yang berlaku di sekitar Bazar Karat Johor Bahru. Apabila dua individu dikatakan meminta wang parking, biarpun secara jelas ianya bukanlah kawasan parking berbayar. Bertindak atas aduan awam, akhirnya pihak polis dari ibu pejabat polis kontinjen Johor mula mengesan kedua-dua suspek dan merakam bukti sebelum membuat tangkapan.